Hi. So, kita nak gerak mana ni? Where are we going? Pergi Seremban. Seremban? Seremban Gogegaria, boy. Ya, yeah, bawa esok. Esok tak nak pergi ke Kejaya? Oh no, fuck Kejaya, fuck Kejaya. Fuck Kejaya. Fuck Kejaya, gang. Fuck Kejaya. Dan ada seorang Kejaya. Apa tadi Kejaya? Fuck Kejaya. Tak grad tu. Tak payah grad. Fuck that. Tak grad, tak payah fuck. Yes. You okay, dude? Yeah, I'm okay. Alright, so we're gonna head to Seremban. Aku dah lagi ni dogi sokok gila. Kau pergi mandi? Kau pergi mandi dogi sokok ke mana? Langit. Pencakar langit. Dungun tiada pencakar langit. Nak pakai ni? Nak pari? Nak pari? Ya. What's up? Lagi mana ni? Seremban, Gogegaria. Gogegaria ya? Gogegaria nak buat apa? Nak tengok performance by a lot of artists. Jalap rumah. Ya, hey, what is up Ikhwan? Yo, what is up? Yo, what's up? It's your boy Ikhwan. Bang, bang, bang. And it's your boy Daddy. What's up? Drive kau ni? Aku tengah drive, aku tengah drive. Oh, sorry, sorry. Aku tengah drive. Maksud ada depan ni, it's Farez. Yeah, boy. Yeah, boy. Ada Najib, saya nak kiri. Mana Najib? Tu? Undi lah Najib tu. Oh, bapak aku happy. Bagi spek kan? Ada power tu? Ya, dia tu rambut dekat tu. Orang tua, orang tua je guys. Ya, betul lah. Orang tua lah, undi tu. So, where we at? We're at Seremban for Gogegaria Fest. No gori sembilan. And who are we going to see, look forward for we're tonight? No, we're going to see Bangfe, we're going to see Izu Islam. Izu Islam. You want to see Izu Islam? Yes, I want to see Izu Islam. Where is it? I want to see MS Sabri also. Yeah. MS Sabri, gang. MS Sabri, where's MS Sabri? Untuk garis-garis yang sedang merajo, terimalah merajo. Jumpa set bang face. So Danny, what you waiting for? So we waiting for bang face tonight. Jadi tadi siapa lain nak? No hujan. No hujan. Dengan siapa lagi turun? Wangi. Ini brand apa ni? Ini brand Visible, kasut sikit. Very nice. So, RM70 lah. RM70. So, nak makan apa? Tak nak makan kot. Cukup lah. Some dance moves, boys. Oh, yeah. Oh. Tak. So Kalif. Ha. Dah makan belum? Dah lepak tak? Kat kau. Eh fuck salah. Dah ke tanah. Lepak mama. Dah ke tanah. Lepak mama. Oh. Ada apa? Petak.
petang tak apa tu. Eh petang dia sudah. Menuju bidadari agar tidak membilang lawan agar ia berkelana di ratusan jiwa. Teruk dah, fire gila. Yeah, epic, epic. Oh, penat. Oh, yeah, how about you, my boy? Yep, fuck khusus. Fuck khusus. Thanks to Addam. Thanks guys, pangkat. Okay. So now we're gonna head to... Pelita. Pelita with Aiman. Alright, bye-bye. Bye. Pukul 8 kelas. 8 boss. Ada kitchen lagi. Oh, ada kitchen. Oi. Oh. Masa kitchen lah. So then Ikhwan, where you going? To the right. Oh yeah. Yeah, Adam. Adam mana sih? Good luck, oh, drive. Yeah doh. Barai doh. Oh no no no. Oh no. Jangan dah betul guru kota doh. Eh, kau nak apa? Sorry doh, aku nak sparring. Oi. Oi. Dengan cik pasal dengan beradah kit. Beradah kit?